Hey. Senyum. Senyum. Senyum lagi. Senyum. Tangannya gimana naik motor? Naik motor gimana tangannya ke depan? Tangannya gimana? Oh, gimana? Kakinya gimana? Sama tangannya gimana? Gimana? Brum gitu. Brum. Ah, gitu. Terus kakinya gimana? Oh, gitu. Terus bunyinya gimana bunyinya? Brum. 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 Brum gitu. Tangannya udah bener nih. Satu lagi gimana? Satu lagi. Brum. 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 Senyum lagi. Brum. Hai. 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 Aduh. Aduh. Ketawa. Brum. Brum. Ketawa. Brum. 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 Sok bunyi motornya bunyikan. Brum. Brum. Capek ya? Udah ya. Mainnya capek. Hah? Capek enggak? Capek enggak? Capek enggak? Brum.